Untuk diguna dengan lebih selesa. Selain itu, kos menaik taraf bangunan tidak pihak kami berharap Datuk dapat memberi sumbangan sedikitlah untuk meringankan beban kita. Saya ingin mengucapkan kepada Datuk Nojaslan. 古庙每年的中秋节，我们都邀请他做诺加斯兰为主宾。他本身若那将中秋节年年月圆人团圆，罗浮古庙配合万盏花灯庆中秋。分析了感，那今天掌声有请今天的主宾，我们的副内政部部长那个诺加斯兰给我们致辞。掌声有请。来了，感谢。 罗夫古庙，集中华工会的姚静，学校没有不得standard了，啊，tapi ada maju lah。Datuk Tan, Datuk Chan Teck Wat, pengurusi Persatuan Hokkien Johor Bahru, Johor Bahru, Dr. Choi Wai Kit, pengurusi Persatuan Kong Suan Tiong Hua, Johor dan sebelum saya lupa. Datuk Lin Ekin lah, tak lupa lah. Okey lah, kasih cepat dah habis. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya ucapkan terima kasih sekali lagi di atas tadi. Tak ada majlis pun kadang-kadang saya turun juga mau tengok. Dan saya juga saya terima kasih. Ya, walaupun saya tak datang sendiri kasih, tapi saya punya super PA lah. Pasal kalau saya salah cakap, daripada cakap sokong saya cakap puji semua. Salah cakap buat. Okey lah. Ini yang tu syok cien lah. Ha? Cinta lah. Ini yang tu syok lah. Ini yang tu syok tuan Cina Johor Bahru ada sini. Semua mati lah. Ha? Ini semua orang yang kuat yang saya mesti minta tolong mau sokong. Saya tak mau kasih lah. Ha? Ini persatuan hak kau sudah apa-apa. Satu kesu dia kata orang Islam saja boleh masuk, orang lain tak boleh. Saya tak faham lah. Ha? Saya pun tak sokong itu macam. Ya? Tapi Sultan, Tuanku sudah masuk cakap, you buat dia untuk semua, jangan untuk orang Islam saja. Nah, sebab tu kita mesti sokong sama negeri lain. Kita negeri. Okay, terima kasih.
庆中秋，缤纷中秋耀古庙，定于农历主宾 Nur Jaslan bin Tan Sri Muhammad 主事，新山中华公会会长郑金才陪侍，新山中华黑啊啊，叫我一般会师李秀梅。Okay.